tadi main lagi bawah tau, tapi malas sebenarnya naik ke sini. The reviews. Lepas tu kat depan tu pula, itulah tempat kita nak nikah tu. Lepas tu ke situ lift, nampak? Nanti kat bawah kita review lah ya. Sebab sekarang ni minum malas. Nak naik turun, naik turun. Saya ada pokok besar. Lepas tu bawah dia, boleh nampak tak? Boleh, boleh. Cuma tak nampak sangat sebab dia dekat dalam. Dan ini dia tingkat bukan dua kot, tiga sebenarnya. Tu ada top dia. Ada satu tangga lagi kat situ. Jom kita pergi sana. Ladies in black lah. Yeah. Yeah. Say hi. Hi. Cakap hi, Nelly. Nama siapa? Nelly. Cakap hi, Nelly. Ha? Nama? Nelly. Nelly. Hey. Tangga lagi tapi saya tak tahu nak gimana. Saya nak pusing-pusing. Nelly, cakap hai. Hai. Bye. Bye pula. Baru nak set dah bye eh. Tadi cuma cakap hai, bye lah pula. Cik hai je. Lepas bye gitu. Eh, boleh kena kejap. Eh, mampun. Cepatlah. Omi. Tolong pegang. Ini. Bukan, ini nak putus.